Bab idza dakhala al masjid fa yarka rak'ataini. Bab apabila seseorang itu eh, dia masuk dalam masjid maka dia dia rukuk, ini yani dia solat dua rakaat. Ini kalimah istilah uh, irka rak'ataini sama dengan solli rak'ataini. Solli rak'ataini fa laka yarka rak'ataini bukan rukuk aja, ini cuma dua rukuk tak. Maksud dia adalah solat. Ha, kalimah tu sebut sebahagian untuk maksudkan semua. Sebut sebahagian tapi masukkan pada keseluruhan. Okey. Dia kata sini a uh, Isna wa sab'in wa thalathumi'ah 372 Bukhari Muslim 14 wa sab'mi'ah 714 an Abi Qatadah ta daripada Abu Qatadah radhiyallahu anhu qala bila berkata Wala dakhaltul masjida aku masuk masjid aku masuk masjid wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun bainah zahranain nasi Sedangkan Rasulullah SAW sedang duduk di tengah-tengah orang ramai. Di tengah-tengah orang ramai. Zahrul belum masuk dengan belakang. Zahrul masuk dia tengah. Okay. Di tengah-tengah orang ramai. Maksudnya duduk tengah orang ramai. Dia nampak macam tu. Kau lah kata Abu Qatah dah lagi. Fajalastu tu. Maka aku pun duduk. Ini semua adab dalam masjid. Eh. Start daripada yang kita kata yang angkat suara. Sampai ini masih kita ajuk adab dalam masjid. Kau lah tu. Dia kata lalu aku pun duduk. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma mana antara ka rak'ataini qabla an tajlisa?" Apa yang menghalang engkau untuk rukuk ini solat dua rakaat sebelum engkau duduk? <coughs> Apa yang halang engkau? <coughs> Nabi kata pada dia, "Apa yang menghalang engkau untuk solat dua rakaat sebelum engkau duduk?" Qala, <coughs> kata Abu Qatadah, Fakultu maka aku aku pun berkata, ya Rasulullah wahai Rasulullah. Raaitu jalisan wan nasu julusun. Aku nampak engkau dalam keadaan duduk, dah ramai sedang duduk. Jadi aku duduklah. Hai <laughs> betul lah dia nampak orang duduk kita duduk. Ila kan kita bukan apa, nak dia, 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 takut terlepas apa yang Nabi sembangkan, bual kan. Bagi ketika solat, kita tak boleh tumpu pada perbualan luar solat, tapi kita tumpu pada solat, tak dapat dengarlah. Dirasakan macam tu. Jadi dia pun duduk. Maka Nabi kata, qala. Nabi kata, fa idza jalas fa idza dakhala ahdukumul masjid. Apabila masuk seorang kamu akan masjid. Fala yajlis, maka jangan dia duduk hatta yarka' rak'at ini sehingga dia solat dua rakaat. Jangan duduk kecuali selepas solat dua rakaat. Okay, para ulama bercanggah pendapat mengenai masalah adakah solat berkenaan wajib. Yeah, ada pendapat segelintir para ulama kata wajib. Solat tahiyatul masjid atau namakan tahiyatul masjid. Dia asalkan dah solat Dua rakaat Ataupun berapa rakaat Ataupun dah solat fardu Maksudnya solat masjid ni Bukan tempat yang kita duduk tanpa Buat apa-apa Tak duduk macam tu je Dia mesti ada adab dia Adab dia dalam masjid masuk Kena duduk, solat dulu baru duduk Jika tak solat Yang duduk lagi Kalau orang tu nak berdiri Tak nak duduk ha, Tak apa tak ada hal Tapi kalau dia, dia nak duduk Dia kena solat Tegak je kenapa Tak apa nanti kena duduk solat yang juga <laughs> kan. jadi realiti dia memang kita kena ini adab. Adab adab berkaitan dengan masjid. Yang sepatutnya seorang tu kena jaga. Bila dia datang masuk masjid jangan duduk kecuali lepas solat dua rakaat. Dan bahkan Nabi SAW pernah sekali dalam hadis yang lain tengah berkhutbah, tengah berkhutbah, kemudian seorang lelaki datang dia duduk terus. Maka Nabi dalam dalam solat berkenaan dalam khutbah berkenaan hari Jumaat bagi dia terus tegur dia. Ya fulan hal sallaita. Ya fulan kau dah solat belum? Tengah-tengah khutbah ni Nabi boleh tinggal ke ucapan baginda tumpu pada dia. Ya fulan hal sallaita. Dia kata ya, dia kata, belum. Dia kata kum, irka rakaat, bangun, solat dua rakaat. So basic dia memang kita kata adab, ini adab yang patut dijaga. So macam kadang-kadang sekalipun kalau kita terlambat dan sebagainya, kecuali solat nak didirikan, maka kita kena solat juga. Hatta hari Jumaat. Dah hari Jumaat pula ketika mana tengah azan berkumandang untuk imam mula khutbah. Anda boleh saja terus solat sebab mendengar khutbah tu adalah mesti. So solat terus. Jangan tunggu jangan tunggu azan habis. Terus solat. Saya tengok ada satu ustaz mana entah dia dimarah orang. Itu hangpa dia dimarah pasal tajuk ni. Orang Kedah. Tak benda dia marah tahu tapi dia marah pasal orang yang ketika mana apa ketika mana hari Jumaat masuk masjid Uh, kemudian azan tengah berkumandang imam danai assalamualaikum warahmatullahi imam duduk azan tu dia tunggu azan tu habis baru nak solat ah ha, itu salah dia kena solat segera sebab nak mengejar untuk mendengar khutbah imam kan ketika dia solat dia kena tumpu pada solat dia walaupun dengan gangguan macam-macam dia tetap kena tumpu pada solat tidak boleh tumpu pada uh, ucapan khutbah ah ha, itu realiti yang kita perhatikan banyak orang tak tahu so jadi bila bila kita masuk masjid kalau negara tu terus solat mana duduk kat dalam solat, jangan terus duduk. Ini adab kita dengan masjid. Walaupun kita kata kalau orang kata orang tak ada ruang nak solat, nak solat dan dia terpaksa duduk kaki sakit, tak ada masalah. Ha, tapi kalau sekiranya kalau sekiranya aa, dia ada peluang tak nak solat sengaja dia berdosa. Ada peluang tak nak solat kenapa? Kalau tak ada peluang satu benda terlupa satu benda yang lain. Sengaja lawan hadis Nabi sebab apa? Macam mana? Batalkan solat. Solat kita kena batal kan? Ini ikut ikut ni. Bila iqamat berbunyi tak ada solat kecuali yang fardu. Idza uqimati solat fala solat al maktubah. Yang pentingnya tak boleh duduk. Just duduk saja tak bolehlah. Ah, Ha? Bisa saja tak apalah. <laughs> Padahal kita jangan duduk kecuali kamu solat dua rakaat. Ni adab dia. Dah ada yang kata ada adab kalau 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 Kaabah, ka kalau Masjid Haram tawaf. tapi zaman sekarang tak boleh. Orang perempuan tak apalah masuk pakai baju apa pun tak apa, lelaki tak boleh. Kena pakai kain ihram baru boleh tawaf. Jadi dia masuk dan tu dia, dia, perempuan boleh je tawaf. Alhamdulillah. Biarlah dia Pasal dia tak kerti kan, kan terajang ni kan Dia marah gaduh kita Banyak orang tak tahu Tak belajar kita nak buat macam mana? Pasal masyarakat Islam kita di Malaysia ni dah berdasarkan bertahun-tahun jadi kes macam-macam. Kes imam salah baca, tak tak imam tersasul, imam pengisian, semua sekali kena kabut. Imam kena pukul, tak tahu nak buat apa. Realiti dia benda ni semua sekali. Dari situ kita faham bahawa umat Islam kita di Malaysia, majoriti ialah kebetulan belajar fake tak pernah habis. Sebab sampai baca Tohara waktu Ustaz mati. Kan? Ada pun belajar belajar sikit-sikit, lepas tu kahwin. Tak datang kelas dah. Waktu ada ataupun datang datang kelas, waktu tengah hati tengah luka luka lara. Bila hati happy tak datang kelas. Serius ada orang macam tu. Saya kata kau asy datang. Oh, ustaz saya ada masalah problem. Datang kelas. Bila happy tak ada tak ada. Cik mana dia dia? Tak ada. Ada tengok empat orang. Kalau saya cakap macam ni kau dengar saya cakap, dia tahu siapa. dia dulu lagi saya, saya ingat. Ada orang yang datang kelas hanya ketika dia sedih. Bila dia happy, dia hilang. Ataupun bila belum kahwin. Dah kahwin, dia hilang. Ya, yang kahwin dah. Ha? Okay. okay. Realiti dia reality dia jadi. Maksud dia, kadang-kadang uh, benda ni dah jadi terbiasa berkenaan dengan tajuk apa tajuk uh, dalam masyarakat kita buat pembelajaran. Yang tak ada nak belajar betul-betul. Kadang-kadang belajar tadi untuk mengisi waktu je. Terutama di masjid. Kita cakap macam ni, orang kata, mmm, ustaz ni nanti tak nak ajar. Tak ada hal. Tapi kita realiti dia, antara maghrib isyak, kalau kita ajar kitab, dia kata heavy sangat. Macam bila kita baca dalil, ada orang kata, kalau baca dalil tak dan habis lah ke kelas. Dan kita belajar baca dalil, sama je habis kelas. Baca setiap, baca kitab Arab kot. Macam kita kat sini kan Macam apa 50 Quranic rules Yang kita dah habiskan Buku tu bukan satu muka Empat tu muka lebih Dekat Al-Khadim kita habiskan Seminggu sikit-sikit Sikit-sikit habis je Kadang orang kita ni macam Dia macam Macam nak datang belajar betul Tak nak belajar betul pun Dia kata Tak nak lah sekian-sekian Dia kadang isi waktu Antan Maghrib Isyak ni Untuk isi waktu je Eh tak nak dengar bini bebel Datang masjid Ada kat masjid Rupanya ada orang cerita dia apa apa yang apa orang tu kata dia, dia, seorang lelaki jumpa syekh ni dia kata syekh ni kisah benar ni kisah bukan tipu kisah benar. Okey syekh dia kata syekh kau datang masjid racin sebagainya. Kenapa macam mana? Apa rahsia kau? Kau dah kahwin? Dia kata dah. Kahwin seorang lagi. Lepas <gurang> dia boleh kahwin satu lagi kan? Dekat masjid juga. <gurang> tu, <laughs> duduk kat masjid. Ha, sekarang dah faham kan? Faham. Sebab tengah duduk masjid. Kadang-kadang ada orang betul, betul. betul dia, dia datang masjid untuk habis waktu je. Kita nak datang masjid kalau belajar-belajar betul lah. Majoriti banyak orang kadang datang masjid, maghrib isyak. Tak lama sangat. Saya pun rasa macam tak best. Mengajar antara maghrib dengan isyak. Antara kat luar. Dia tak ada lama. Pakcik dah gelisat dah. Kan? Bila kita baca lama sekian. Dia tengok jam lah. Dia, dia nak balik. <laughs> Kita pun datang kadang kadang-kadang macam saya saya ni jugaklah bila saya apa dekat perlis saya kata sebulan sekali saya datang ya saya lajak sikit. Mana isyak masuk kan masuk 8.40 kan pukul berhenti Saya bagi ruang azan dia saya teruskan lagi sampai pukul 9. .00. Saya kata minta maaf pasal kita jumpa sebulan sekali. Macam ni habis ini, macam sekarang dekat dekat uh, masjid terapung dekat uh, apa Kuala Perlis tu uh, saya dah masuk kita, uh, kita berfaraid mana baca tu daripada bab muamalat, bab jual beli, bab riba bla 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 sampai Baca eh bagi tak harap saya baca sebab sepatah. Cuma saya nak baca semua kat orang saya baca terjemah terus. Saya terjemah terus. sini sampai peringkat tu dah. Saya kata yang belajar faraid datang. Memang jumpalah. Tapi masalahnya kalau kita bagi setengah jam 45 minit mana dan? Kuliah subuh pun tak boleh juga. Subuh pun bukan macam tu. Masa melisat juga. Nak balik. Yang tak lama sikit sebenarnya kalau kita buat daurah. Ha, itu boleh lama. Buat macam-macam apa, macam kursus. Ha, itu boleh. Itu kita buat dari pukul 9 pagi sampai pukul 5 petang. Yang kita buat. Tapi kalau kata yang lain tu macam eh, kita, kita pun tak puas baca. Kita yang mengajar, kita tak puas nak baca. Mungkin dia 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 dia, dia tak ni dengar. Saya yang rasa tak cukup. Rasa macam sekejap sangat. So, realiti ni macam bab ni, kat belajar. Banyak orang tak belajar. Cara-cara jadi makmum, cara jadi imam. Lepas tu, ha, kita kata, siapa tu? Datanglah. PMS. Pertama-tama solat. Kau kena kat situ boleh belajar. Tentang masalah jadi imam, jadi makmum, macam mana. tak kerti. Banyak orang tak kerti. Majoriti tak kerti nak tegur. Macam tengok kes kita ni kan. Dia terdatang solat, lepas tu, eh, komat. Lepas tu dia sibuk nak habiskan solat dia. Hadis Nabi dah jelas dah. Bila diikomatkan solat, tiada solat kecuali yang fardu. Tinggalkanlah. Terutama dia kata nak habiskan juga. Pasal ini sunat. Jawab pada ikomat tu fardu. Kenapa awak tangguhkan lagi? Tapi lah tadi dia kata ada ulama kata boleh habis lah. Tak cakap apa. dia tak dia tak, dia tak reti nak, nak, nak prioritize. Sabda Nabi mengatasi pendapat orang. Sekarang pendapat tadi perlu hadis juga. Kalau orang tu kata ulama dia, dia kata boleh. Dia kena bawa hadis juga bukan bawa saya kata boleh. Tak, nah, tak boleh macam tu. Ulama ni kata boleh. Itu bukan dalil dia. Awak tak boleh lagakan sabda Rasulullah dengan kata-kata orang lain. Nobody is comparable dengan Nabi. Kau boleh compare dengan Nabi. Dia Nabi sudah agama kita ni. Semua orang, semua benda kita boleh buang. Dia boleh buat. Eh, tak payahlah Nabi kata pun ni. Hakik janggut dia tu pun kecoh. Kena maki kau-kau. Bini saya pun kata awak kena orang maki awak. Tak ada hal. Kata jadi glamour pula. Kira-kira benda cakap masalah juga. Tapi Alhamdulillah kita tak cari benda bukan-bukan. Kita jawab benda betul je. Dia tak suka, lantarkan lah nak macam mana. Jadi benda ni, apa, uh, reality dia bab belajar tadi. So kan kita nampak orang tu kan, kita faham dia tak tahu. Kalau dia tanya kita, kita terangkan. Kalau dia tak tanya kita, tak apalah, tak payah. Kalau kita ada peluang jumpa dia, bang, kita sembang sikit boleh? Ha, cakap dengan dia lepas solat. Saya ingat dekat, dekat, dekat masjid yang ke bandar utama tu surau. Eh, Surau eh? Syakirin ke apa? Yang yang dekat bandar utama apa ni? Masjid kan? Ada seorang abang ni. Saya tak tahu apa masalah dia. Tapi diorang kata dia ada masalah juga. Dia kadang-kadang dia pakai headphone. Pernah tengok? Tak nampak orang tu. Dia pakai serban, pakai jubah, pakai headphone. Besar. Lepas tu dia solat dekat tepi pintu perempuan. Saya sembang dengan dua orang buat kursus solat kan. Untuk solat orang sakit. Saya, saya saya ni, saya nampak dia. Kali pertama saya datang, saya nampak dia. Saya panggil dia, bang, masuk soft sini. Eh. Lah. Dia di situ. Saya kata lepas solat nak cari. Lepas solat dia hilang. Bukan wali, dia memang hilang lari. <laughs> bukan sebab wali. Orang yang orang sewil macam ni bukan wali. Ada ha, dia hilang. Lepas tu kali kedua saya buat kursus, saya nampak kali kedua. Dia tanya dengan jemaah kat situ. Apa pak cik, abang tu punya kerja. Dia kata ada masalah tu si ustaz, tah benda tak jadi kat dia. Dulu dia buat, dia buat lawak lagi. Dia pergi duduk belakang tandas perempuan baca Quran kat situ. Perempuan bantu masuk Quran masuk tandas kan. Dengar Quran baca dekat belakang tandas. Ah ha, tu juga baca jumpa orang macam tu saya cari dia. Jumpa kita jumpa lepas solat lah tanya. Dekat kampung Liwa Manis saya tak sempat jumpa pak cik seorang tu. Dia dia geng -gen pencin pegawai kerajaan ni. Ada datuk, ada apa sekian. Saya tak tahu dia datuk apa. Dia dah datuk ke lah. Kat sana semua datuk. Oh, datuk silakan. Saya panggil Tuan Haji. Tuan Haji, ini ah datuk, datuk. Oh semua datuk ke? Semua datuk. Saya terkejut juga semua datuk. Tapi ada seorang seorang pak cik ni. Eh datuk juga lah kot. Dia dia ketika mula-mula saya masih kerap datang kan. Dia datang jumpa saya tanya soalan gini, soalan gitu. Dia dalam masa lepas dah pencen ni dia masuklah belajar. Dia belajar something, belajar agama lah. Kemudian dia, dia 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 jumpa saya tanya balik, saya terangkan dengan hadis Nabi. Oh, dia kata dia tak betul lah saya ni. Saya kata mungkin salah faham kot orang tu. apa Ustaz yang mengajar tu dia tak terangkan habis. Ha, saya kata ini hadis dia. Lepas tu lama agak tak jumpa. Kali berapa saya jumpa tu kan. Dia start bila kita solat ni. Dia duduk kat soft, soft belah, belah kanan. Jauh sikit. Dia baca kuat. Kita duduk sini kita dengar dia. Imam baca dia baca juga. Aku tak pakcik ni apa jadi pula kan. dia, ha, dia pasal kes tu lah. Pasal ada orang yang gatal kata. Kalau tak dengar sendiri maka tak sah solat. Apa kadar dia member pekak sikit. Dah tua, ambil engkau. Alhamdulillah orang boleh baca macam tu. Jadi saya pun setiap kali lepas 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 kelas, saya try cari dia hilang. Bukan wali. Serius bukan wali. Dia hilang tu masa dia lari cepat. Saya kalau jumpa dia saya nak panggil dia kata apa pasal Haji buat macam ni. Kan? Pasal agama dulu kita, kita kita belajar agama. Zaman Nabi pun tak ada orang macam tu. Kenapa awak macam tu? Peliknya dia kadang tak belajar dengan siapa Allah Alam. Ha. Jadi hmm. macam hmm. Dia macam dia macam apa macam ada idea lain tau. Time baca dia baca juga. Hmm. Tak ada, itu bukan macam tu. Masa semua orang ada kadar dia. Macam saya baca macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Saya tahu saya baca apa. Udahlah. Ah, ha, tak ada. Pasal para sahabat dulu, ditanya tentang bacaan Nabi, kadang dia kata aku tak macam mana kau tahu Nabi baca? Nampak janggut bergerak aje. Ha apa tu? Yang penting ada janggut, nampak ada gerak. Jangan <laughs> nampak janggut Nabi bergerak dia tahu Nabi baca. Bukan dengar. Macam kau tahu orang tu tanya sahabat Nabi, macam mana kau tahu Nabi baca? Dia kata aku nampak janggut Nabi bergerak. Dengan situ kita faham bahawa tak dengar, dia tak dengarlah. lah kadang, kadang kalau dengar semua sekali masalah juga. Yang penting dia dengar sendiri. Tapi kada tadi. Janganlah sampai kita kata kena sekian lah, sekian lah. Kita bagi orang confuse. Sedangkan kita tahu bahawa bacaan ini, imam cukup untuk makmum. Kalau makmum tu gagap, tak boleh baca. Baca meriwang. Tapi ada imam, jadi imam dia. Dia salah baca pun tak apa. Apa salah dia? Bila berjemaah, orang salah berjemaah, jaminan ada. Solat dia semua sempurna. Sebab imam baca untuk dia. Sebab bacaan ini, imam bacaan dia. Sebab tu bila imam baca al dalin, dia kata, Amin. Sebab imam baca tu untuk dia lah sekali. Tapi bila tak faham dia, dia lah. cik dia kisri lah. Pakcik tak jumpa dia. Pakcik seorang lagi pelik juga. Dekat masjid tu. Bukan nak cerita dia. Ni kena pencin-pencin lah. So pakcik tu sekali sengaja, dia nangis. Dia tu Udah Udahlah, ya saya tahu saya salah. Aku jumpa hal pakcik ni. <laughs> saya saya tengok-tengok pakcik. -tengok Ini saya baca buku kan. Kitab mengajar. Dia datang, dia menangis menang minta maaf. Yelah saya salah sekian-sekian saya, saya macam ah, Tak ada benda tu Haji Saya tak buat apa benda kat tu Haji Yelah yelah jangan saya sebut lagi Saya saya mengaku salah Aku benda pula pakcik ni Saya tanya dengan orang Apa sel Entah kami pun tak tahu dia Itu <laughs> masalah juga Yang eh, seorang tu saya tak jumpa Tak tahu apa jadi Masa sekarang ni masjid teroboh Untuk buat benda baru Tak tahu tahun bila Tahun depan kot siap Saya dah bau-bau dalam 2 tahun kot Dia dia robohkan Untuk buat masjid, masjid baru Aku tak panggil balik tu, dia tahu saya marah dia. Lah. <laughs> okay, tapi realiti dia, benda buat belajar. Ya, belajar. Kalau dia belajar, dia faham. Tak belajar, ha, tu jadi. Okay, baik. Jadi jadi memang ada para ulama melihat bahawa uh, dia adalah wajib. Dan dah ada juga yang melihat bahawa dia adalah sunat saja. Dia sunat. Yang penting ni sini, asal kita solat, kita boleh duduk. Tak nak solat kenapa? Ah ha, tu soalan yang kedua. Kenapa tak nak solat? Malas Ah, itu ha, masalah. Bila Nabi dah kata, "Idza dakhala ahadukumul masjid, ahadukumul masjida." Bila masuk seorang kamu dalam masjid, "Fala yajlis." Jangan duduk hatta yarka' rak'atain. Ini penekanan walaupun kita kata benda tu macam taukid. Ah, bukan dia katakan jadi solat ada, ada ada enam pula. Solat fardu ada lima. Jadi solat macam ni macam mana? Dia apa yang kita kata telah kalau kita berkebetulan nak duduk dan solat dulu. Jangan kita duduk macam tu saja. Ini adab dengan masjid. Macam tak ada agak angkat suara. Tak boleh. Macam ini juga dengan perkara ni. Patut dijaga. So, jadi macam macam apa? tentang apa solat dalam masjid ni, memang kita kata benda yang saya perhatikan banyak orang kita tak buat. Bahkan kadang-kadang ada separuh asatizah kita tak suka orang datang akan nikah dalam masjid. Sebab ni juga Datang-datang ah. datang terus datang, datang, duduk. Family keluarga datang kan. Sebab tu masjid SyAlam diasingkan. Bilik nikah bukan dewan solat. Ada tingkat bawah. Ada ada chandelier ada semua ada chandelier. Mantel besar buat sendiri. Siapa nak nikah buat mantel besar buat sendiri. Tapi kalau nak kata yang lain semua ada kat situ. Jadi, pasal, tajuk tadi lah tak jaga tentang masalah uh, perintah Nabi SAW alaihi kita apa alasan kita tak nak ikut? Nah, itu tajuk dia. Kalau kita ada kecederaan, kita ada keletihan, kita ada sekian penat sangat, kan lenguh kaki, tak larat nak berdiri Then okay Tapi sengaja tak nak buat tu Atas alasan apa Tak ada alasan yang masalah Kena check balik iman kita Sebab kita kita faham bahawa konteks masalah adab Dan beragama ni Yang sering kan dalam PMS dan sebagainya buat permulaan tu Satu portion bahagian khas Yang kita tekankan masalah adab Adab beragama Yang banyak orang bab ini yang orang tak jaga Okay, khair